Tadi dok tidak minta tolong pegang kamera. Tak tahu dia berani ke tak berani. Dia berani. Berani ya. Pegang dek, mari dek, boleh. Tolong sikit. Pegang kamera. Harap dia tak takut. Jangan angkat muka semua. Ni pegang ni. Kasih dia jelas yang nak muka jangan semua. Jangan angkat semua ke muka. Macam ni. Besarkan macam ni. Besarkan macam ni. Besar-besar maksimum. Maksimum. Okay. Okay. Muka semua jangan angkat. Maksimum ke? Haa, maksimum. Ke sini saja. Ya. Ya, kasih adjusting. Wait, ini kalau sakit cakap ya, sambil taruh krim lagi ya. Saya okey tak? Ada sakit adik tak ada?